Salam sejahtera pelajar-pelajar. Hari ini kita akan lihat satu konsep, bukan saja satu konsep, beberapa konsep yang ada kait rapat dengan politik. Kalau seorang ekonomi, ekonomi, kalau dia, kalau seorang ekonomis, dia memang akan cakap tentang kenaikan harga, turun harga. Dia punya perhatian adalah terhadap isu kewangan. Kalau seorang sosiologi, dia punya perhatian adalah terhadap masyarakat. Kita sebagai ahli sains politik, kita punya tumpuan adalah kuasa serta pelbagai jenis ragam ataupun corak amalan kuasa. Jadi hari ini kita akan mula dengan perhatian kepada kuasa dan kita akan kemudian pergi ke konsep-konsep authority, legitimasi dan juga kedaulatan. Sebagai permulaan, kita tahu apa juga amalan, apa juga corak dasar dia memang dan mesti melibatkan kuasa. Dan sebelum kita lihat tentang isu kuasa, perlu juga kita tinjau sedikit sebanyak tentang kewajipan politik. Kalau saudara-saudari ingat, pemikir-pemikir politik telah mengatakan kita sebagai manusia tak boleh hidup persaurangan. Kita mesti hidup dalam suasana kumpulan. Kumpulan kemudian diperbesarkan menjadi negara. Dalam erti kata yang lain, kalau kita manusia, kita mestilah seharusnya lihat, seharusnya hidup dalam suasana masyarakat. Bila kita menyertai masyarakat, kita juga dibeban, nak kata beban itu tak berapa betul, betul lah ya, kita juga ada kewajipan-kewajipan terhadap masyarakat yang kita menjadi anggota itu. Kewajipan-kewajipan ini perlu dianggap sebagai satu syarat untuk kita menikmati kemurahan-kemurahan daripada masyarakat. Jadi, ada dua aspek sini. Satu, kewaj kewa kewajipan pribadi kepada masyarakat dan sebaliknya kewajipan masyarakat itu terhadap kita iaitu di mana dia beri beberapa jaminan kepada kita. Kewajipan kita ke kepada masyarakat dan kepada negara adalah dengan melaksanakan tugas-tugas yang memang menjadi tugas-tugas hakiki kita. Dan ini semua adalah sebagai satu syarat. Misalnya, katakan saya sewa satu rumah, memang menjadi tanggungjawab untuk jaga rumah. Ya, sebab tuan rumah itu telah sewa kepada rumah saya. Rumah itu bukan menjadi hak milik saya, tapi saya tinggal di rumah itu jadi memang saya perlu jaga rumah itu dan bila saya nak pindah ke tempat yang lain saya mesti serahkan rumah yang saya sewa itu dengan sebaik macam hari pertama saya pergi tapi mungkin pada hari pertama kotor dan sebagainya saya pergi masuk bersih dan sebagainya itu cerita lain ya tapi di sini yang saya nak katakan ini dia adalah hubungan dua dua hala dua dua hala ya berarti kita uh, memenuhi kewajipan kita dan pihak yang terima kewajipan dia juga ada kewajipan kepada kita. Jadi ini adalah syarat-syarat yang asas ya bagi kita hidup dalam mana-mana masyarakat. Bila kita menyertai satu-satu masyarakat ataupun menjadi ahli dalam negara kewajipan mesti kita selesaikan kepada negara atau masyarakat yang kita menjadi ahli. Ada dua sebab kenapa kita perlu menyelesaikan kita punya ke kewajipan. Pertama adalah kerana soal etika. Macam katakan saya menjadi ahli satu persatuan dan saya hendak majukan kehendak-kehendak saya kepada persatuan dan persatuan pun kata Okey, kita akan uruskan permintaan dan sebagainya dan dia tengok pula saya tak bayar yuran <coughs> jadi dia akan kata perlulah saya bayar yuran ya ataupun saya menjadi ahli persatuan staf jabatan saya tiap-tiap kali ada Kenduri dan makan dan sebagainya, saya pergi makan, ya. Ha, tapi bila saya makan saya akan rasa, eh saya tak payah pun macam mana nak makan. makan. Eh, mereka jemput pun saya akan kata, tak apalah lain kali lah, lain kali lah. Ha, kerana saya sendiri rasa saya tak memberi sumbangan kepada persatuan itu. Jadi pertama adalah kerana peraturan. Peraturan mengatakan saya mesti memberi yuran sebelum saya boleh menjadi ahli dan nikmati kemudahan-kemudahan yang mereka sediakan. Yang kedua ada persatuan yang informal boleh boleh kata ya. uh, dan mereka ada macam-macam makanan dan uh, perayaan dan sebagainya yang dibuat oleh mereka dan saya rasa segan. Suka menyertainya Kerana dari segi sumbangan saya tak ada Jadi yang kedua ini adalah Soal etika Dalam erti kata yang lain Kewajipan kita Disyaratkan oleh dua hal Satu Kerana peraturan Meminta kita mematuhi Mem Peraturan Meminta kita Mematuhi Apa yang diperlukan Kedua adalah perasaan saya saja, saya sendiri. Perasaan saya secara etika saya rasa uh, saya tak bagi sumbangan jadi tak eloklah saya nikmati kemudahan yang disediakan. Ini memang menjadi biasa dalam mana-mana masyarakat, mana-mana negara. Bukan saja kita mematuhi peraturan Tapi kita juga dari segi etikanya Rasa kita sebahagian daripada negara dari segi etika tak ada undang-undang yang kata kita mesti berdiri dan menyanyi lagu negaraku, tapi kita rasa lagu itu adalah lagu saya, lagu kami, ya perlulah saya menghormati lagu itu tunjuk semangat semangatlah bila saya dengar lagu negaraku saja saya barang saya rasa macam macam saya saya dah ya itu lagu saya, ya jadi saya pun menyanyi lagu itu, ya dan yang kedua itu kita uh, kibar bendera uh, tak kibar bendera pun Orang tak kata apa pun Tapi peraturan ya, Kalau kita ada satu perniagaan Itu hari merdeka mesti uh, mengibar bendera Malaysia ya, Itu adalah peraturan Jadi kewajipan politik ini Berarti kita mesti melakukan satu-satu Seperti yang diharapkan oleh masyarakat dan negara Dan apa yang biasanya dalam negara yang menentukan kita punya kewajipan politik adalah perlembagaan yang disediakan Ada pelbagai jenis kewajipan yang kita harus lakukan bila kita menjadi ahli dalam satu-satu negara Misalnya kita perlu membayar cukai Tanpa membayar cukai kerajaan tak boleh uruskan dia punya uh, pentadbiran dan sebagainya kita juga perlu mematuhi peraturan yang sedia ada Macam-macam peraturan diadakan, lampu trafik misalnya Menghantar anak kita kepada sekolah bila dia cukup umur Mendaftar diri nak Keluar negeri mesti ada pasport dan sebagainya Ini semua adalah peraturan-peraturan Dan juga ada undang-undang Kita amalkan undang-undang ala British di mana kita dibenarkan melakukan apa sahaja yang tidak dilarangkan. Ini memang dari idea Thomas Hobbes. Thomas Hobbes bila dia memberi hujah-hujah dia, hujah falsafah, dia telah katakan, patutnya undang-undang bukanlah ikut susuka hati pemerintah, tapi dia mesti ada kelonggaran, mesti membenarkan rakyat membuat apa sahaja yang tidak dilarangkan oleh undang-undang. Nah, kewajipan terhadap negara dan pemerintah boleh berubah-ubah. Terutamanya bila pemerintah menjalankan tugas dia dengan baik, pemimpin yang memegang jawatan uh, bagus dia punya dari segi urusan dan sebagainya, rakyat akan turut dia dan dalam pilihan raya seterusnya akan undi dia dan sebagainya. Tapi katakan kita ada seorang pemerintah yang bila dia jadi dia ubah perlembagaan itu Supaya dia kekal selama-lama sehayat umurnya Sebagai presiden misalnya Jadi tentu mungkin pada peringkat awal Orang akan suka dia Sebab dia banyak melakukan dasar-dasar Mengamalkan dasar-dasar yang baik untuk negara Tapi lambat laun Dia mula ambil kira kebajikan pribadinya. Misalnya dia anak-anak dia yang sudah besar, dia bagi kontrak kepadanya, memberi peluang kepada sanak saudaranya menjadi kaya raya. Lambat laun apa akan jadi? Dia akan lebih mengutamakan dia punya kroni, dia punya keluarga daripada mentadbir negara dengan baiknya. Ini bukan aneh, apa yang saya kata ini bukan aneh. Ini pernah berlaku di Indonesia, pernah berlaku di Filipina dan juga beberapa negara di Afrika dan Latin Amerika. Jadi kesahan mereka memegang jawatan, berarti mereka rasa mereka jawatan yang mereka memegang itu adalah atas amanah yang diberikan kepada rakyat, oleh rakyat kepada pemerintah. Tapi kalau pemerintah tidak memegang amanah dengan baiknya, tidak mengutamakan kebajikan negara rakyat maka dia akan kehilangan kesahan. Ini bukan saya kata, memang saya boleh kata saya kata, ya. Tapi idea ini telah dimajukan oleh Aristotle. Ya, Aristotle telah tegaskan negara boleh mudah dengan mudahnya menjadi negara yang baik kepada yang menyeleweng apabila pemerintah tidak ambil kira kebajikan orang yang diperintah. Dan apa yang mengakibatkan rakyat kehilangan kepercayaan kepada pemerintah? adalah soal kehilangan kesahan. Dalam sains politik kita kata kehilangan legitimasi. Ya, ini memang kita nampak baru-baru ini di Mesir, di Libya, di Bahrain, ha, dan juga beberapa negara-negara di Timur Tengah, negara-negara yang pernah diperintah begitu lamanya oleh orang kuat tentera sekarang dikuasai oleh rakyat biasa. Ini satu-satu yang mudah berlaku terutamanya kalau pemimpin itu tidak ikut kebaji, tidak mengutamakan kehendak dan kebajikan rakyat dan menyeleweng daripada syarat perlembagaan yang menuntut yang yang syarat perlembagaan yang mengutamakan kebajikan rakyat itu dalam kita bincang tentang soal kuasa persoalan biasanya mengapa saya perlu mematuhi arahan peraturan dan undang-undang Memang ini dari awal lagi semua pemikir-pemikir politik telah bincang isu ini kenapa saya atau seorang individu ataupun satu masyarakat perlu mematuhi arahan. Persoalannya very simple ya. Persoalannya ada perbezaan di antara hak pribadi saya dan bila saya menyertai masyarakat hak pribadi saya mungkin lebih direndahkan dan kepentingan masyarakat itu dipertingkatkan, diutamakan. Jadi hak pribadi saya memang bertembung dengan ketinggian kuasa negara. Maksudnya negara itu lebih berdaulat, lebih berkuasa tinggi berbanding dengan hak pribadi saya. Itu dari segi soal etika. You have to, ya, yeah? tak ada cara lain. Ya. Yeah? Bila negara dianggap sebagai satu institusi yang sah semestinya rakyat yang menyertai negara itu, rakyat yang menjadi anggota negara itu mesti diperlukan ataupun diperlukan menyempurna tanggungjawab mereka terhadap negara. Macam saya kata tadi, ini itu two way traffic, ya, bukan saja kita bertanggungjawab, berkewajipan kepada negara, tapi negara pun ada tanggungjawab serta kewajipan kepada kita bukan semata-mata negara tapi ejen-ejennya nanti kita akan lihat siapa itu ejen dia ya sebentar lagi. Nah, jika institusi biasanya dalam uh, negara wujud pemerintah. Jadi jika institusi pemerintahan tidak adil ataupun menggunakan kuasa bercorak paksaan atau authoritarian atau menindas soalan yang bangkit adalah perlukah rakyat lagi ha, berkewajipan kewajipan kepada negara perlukah mereka masih menghormati pemerintah dan ini kita lihat di banyak negara di mana revolusi berlaku ada sampai satu peringkat dia kata enough is enough cukuplah ya mari kita tukar pemerintahan dan ini berlaku di banyak negara bukan dia kira benua ini berlaku apabila kita lihat di Amerika Syarikat penukaran pemimpin ya, Misalnya di masa Presiden Johnson memegang jawatan Peringkat uh, penggal pertama Penggal kedua dia nak bertanding Dia pun sudah sedar bahawa rakyat tidak suka kepada Perang Vietnam Dan dia nak bertanding pun dia mesti akan kalah Dan dia tidak bertanding Jadi secara sukarela dia telah tarik diri Ya, Di negara-negara Uh, uh, di Timur Tengah seperti Libya, seperti Mesir, uh, pemerintah yang memegang jawatan selama 30 tahun, 40 tahun terpaksa letak jawatan juga. Saya masih ingat uh, uh, temuduga yang terakhir yang dibagi oleh uh, Presiden Muammar Gaddafi. Dia kata, rakyat suka saya, cinta saya, hormati saya. Uh, saya tak pak tak uh, mesti saya duduk jawatan ini Sehingga rakyat saya tak mau, ya. Tapi saya kira rakyat akan sokong saya seumur hidup. Tapi malangnya rakyat tidak sokong dia. Ini satu kenyataan, satu yang telah terjadi. Bagi juga dengan uh, Mesir di Mesir, ya, uh, tentu Presiden Hosni Mubarak tak sangka dia akan hilang kuasanya, uh, dia akan dipenjarakan, dia akan jadi uh, dia akan di, uh, apa, disiasat oleh uh, mahkamah dan sebagainya. Tentu. Presiden Soeharto pun tak sangka dia akan terpaksa letak jawatan kerana ada desakan daripada golongan pelajar yang minta dia letak jawatan. Ya, bukan saja dia letak jawatan macam itu, tapi angkatan tentera pun tak setuju dengan dia dan angkatan tentera Indonesia yang merupakan sokongan kuat kepada dia juga telah menarik daripada memberi sokongan. Ya, ini memang menjadi satu kebiasaan. Jadi pendek kata jika institusi itu tidak adil atau terlalu banyak gunakan paksaan ha, ataupun memerintah secara autokrasi otoritarian ya ha, dia akan lambat laun hilang kuasanya dan dia akan diturunkan daripada memegang jawatan pemerintahan sekadar ini kita boleh kesan bahawa kuasa ada dua jenis kuasa. Satu kuasa yang biasa, yang digunakan oleh seorang diktator, seorang pemimpin yang berkuasa mutlak, lambat laun dia akan kehilangan kuasa. Itu sejenis kuasa. Satu lagi yang kita lihat adalah kuasa yang sah ataupun kuasa yang diberi, yang yang diwarisi ataupun yang didap, yang diperolehi apabila jawatan itu menjadi jawatan resmi. Kalau kita lihat perlembagaan, bukan saja perlembagaan kita, perlembagaan beberapa, beberapa negara Kita akan lihat dalam perlembagaan ada syarat yang mengatakan Macam mana ketua pemerintahan Di Malaysia kita ada ketua negara yang di Pertanagong Dan ketua pemerintahan, Perdana Menteri dan Kabinetnya Perdana Menteri dan Kabinetnya mendapat jawatan itu kerana menang dalam pilihan raya. Kemudian parti yang menang, parti yang mendapat majoriti dijemput oleh Yang di-Pertuan Agong, Ketua Negara untuk menubuhkan satu pemerintahan. Dan ketua parti yang menang itu, parti Barisan Nasional ataupun mana-mana parti di negara lain ya, orang yang menang majoriti dalam parlimen kerusi yang ditandingkan di dalam uh, pilihan raya dia akan dijemput untuk menjadi ketua pemerintahan. Dan bila dia ambil alih tugasan itu secara resmi, dia adalah mempunyai kuasa yang sah, mempunyai kesahan untuk memegang jawatan. Begitu juga dengan Presiden Amerika Syarikat. Nah, pada bulan November ini, November tahun ini, 12, uh, tahun 12 ini, akan diadakan pilihan raya, malah pilihan raya sudah pun mula ya di di Amerika Syarikat, 2 3 tempat negeri-negeri yang tertentu sudah pun buang undi ya, pengundi-pengundi sudah pun sudah pun buang undi. Jadi apabila mereka buang undi ya, misalnya katakan di satu negeri 80% biasanya 60% sokong Presiden Obama, Obama dan katakan 40% menyokong ah Romney. Jadi di negeri itu Obama dikira sebagai yang menang. Kemudian wakil negeri berkenaan ya anda semua tahu bukan negeri Amerika Syarikat dibagi kepada beberapa negara Amerika Syarikat dibagi kepada beberapa negara, 50 negara semuanya, 50 negeri semuanya dan tiap-tiap negeri dibagi juga kepada Tiap-tiap negeri juga dibagi Kepada beberapa kawasan pilihan raya Katakan Di Amerika Syarikat Satu negeri Dia ada dua senator Tiap-tiap negeri ada dua senator Jadi 50 negeri ada 50 senator Jadi Wakil Senator ini ya, uh, Maaf saya Senator Dan selain daripada dua orang senator bagi tiap-tiap satu negeri dan dua orang senator ini akan menyertai dewan atas atau dewan senat selain daripada anggota yang mewakili dewan senat ada wilayah negeri, 50 negeri yang saya katakan tadi dibagi kepada wilayah pilihan raya saya kira lebih kurang 450 kawasan pilihan raya dan katakan satu negeri ada 60% yang sokong Obama berarti undi itu diterjemahkan sebagai undi kumpulan yang kemudian akan menentukan kemenangan Obama. Jadi dewan perundangan akan berkumpul dan akan lihat berapa peratus sokongan yang di, diperolehi di tiap-tiap negeri dan mereka akan menukar uh, mereka kemudian akan memberi kesahan kepada perlantikan Presiden berdasarkan uh, peratus undi yang dimenangi. Ya. Uh, lebih kurang uh, Presiden itu perlu dapat lebih kurang 240 uh, 270 uh, undi kumpulan yang saya maksudkan tadi itu ya. Jadi di sini presiden bakal presiden Amerika Syarikat dia merupakan satu eksekutif yang begitu kuat sekali di dalam dunia ini ya. ya sebab dia menguasai ekonomi macam-macam dia menguasai. Jadi dia punya jawatan itu menjadi sah selepas pilihan raya dan dia mempunyai legitimasi sebagai presiden Amerika Syarikat. Dia juga menjadi ketua terus angkatan tentera Amerika Syarikat masa peperangan ya. Dan seperti yang kita lihat dua contoh yang saya kata tadi, legitimasi wujud apabila orang yang memegang jawatan itu atau apabila orang perserawangan mematuhi arahan. Kita juga banyak ikut peraturan secara sukarela, orang tak paksa kita. Ya. Bila kita nampak lampu kuning di traffic light, kita mau berhenti. Orang tak paksa, orang tak kata datang, eh berhenti, berhenti, tak kata. Kita tahu kita perlu berhenti. Pada bulan April, Mei, kita pun siap sedia untuk bayar cukai. Kalau kita ada saman traffic, kita akan bayar secepat mungkin. Sebab kita tahu, kita perlu, kita sudah salah ya, dan kita perlu uh, bayar denda. Sebab itu peraturannya dan pemerintah dipatuhi bukan kerana ketakutan kita tak semestinya takut kepada pemerintah oh apa uh, nanti dia saya dia akan datang pada pukul 3 tangkap saya letak dalam penjara dan sebagainya kita tak semestinya tak takut kepada tindakan macam itu kecuali kita hidup di dalam negara yang authoritarian seperti negeri China, kata macam saya kata tadi di negara-negara uh, komunis dulu, ya negeri-negeri uh, yang diperintah oleh diktator dulu, ya uh, dulu kita takut, ya. Uh, tapi sekarang kita rasa uh, di, uh, negara-negara diktator memang dikta, negara diktator ataupun negara komunis dulu kala punya ya memang rakyat sentiasa dalam ketakutan sebab dia ada pasukan polis dan sebagainya uh, yang sentiasa memantau apa yang rakyat berlaku apa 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 yang dilakukan tapi sebesar besarnya sebesarnya kita yang hidup dalam suasana liberal demokrasi ini demokrasi ini uh, kita tak kita patuh kepada arahan dan sebagainya bukan kerana kita takut tapi kerana itu memang pemerintah dan orang yang membuat peraturan itu kita anggap sebagai mempunyai legitimasi ataupun kesahan. Jelas sekali hak yang dinikmati oleh tiap-tiap rakyat anda dan saya dia menandakan satu identiti atau satu perasaan satu kewajipan bahawa saya sanggup menerima apa saja yang di buat sebagai undang-undang dan peraturan. Dan secara langsungnya saya terima ketinggian perlembagaan. Itulah yang paling tinggi, undang-undang yang paling tinggi. Dan segala institusi-institusi yang wujud adalah seperti yang disyaratkan dalam perlembagaan. Oleh kerana perlembagaan saya terima sebagai yang paling tinggi, paling perlu dihormati, merupakan undang-undang asas negara dan masyarakat maka segala institusi yang di yang berhasil yang keluar daripada yang di diwujudkan oleh perlembagaan juga menjadi sah juga mempunyai kekuatan sama seperti syarat perlembagaan undang-undang asas nyata sekali dalam beberapa contoh yang saya bagi tentang Mesir tentang uh, Filipina di mana satu masa dahulu uh, presiden Ferdinand Marcos telah memerintah dengan begitu lamanya begitu kuatnya tapi akhirnya juga kehilangan authority sebab dia cuba memalsukan keputusan pilihan raya di Indonesia Suharto Presiden Suharto telah kehilangan dia punya kuasa kerana dia uh, terlalu lama memerintah dan terlalu lama uh, uh, memegang kuasa tanpa Menyediakan bakal uh, Bakal timbalan, uh, Bakal presidennya ya? Dan juga uh, Keluarga dia Telah terlibat dalam pelbagai Kegiatan uh, rasuah Dan perniagaan dan sebagainya Ini semua mengakibatkan dia Hilang Kesahan Dan Mana-mana negara pun kita telah saksikan Pemimpin yang berkuasa mutlak tak boleh berterusan. Apa yang kita lihat adalah bahawa authority, kuasa yang sah akan hilang jika terlalu banyak menggunakan unsur paksaan. Dalam pengertian yang lain, kita juga boleh tanya, bolehkah anda, saya dan orang biasa membantah atau menentang authority yang sah? Ini soalan ini sememangnya perlu dijawab dengan melihat dalam keadaan apa kita memberontak atau dalam keadaan apa yang kita tak mau mematuhi kepada arahan pemerintah. Dan bukan ini kali pertama soalan macam ini dibangkitkan. Dari awal lagi semua pemikir politik Plato, Aristotle, Cicero, ya pemikir dari Rome, ya Uh, pemerintahan Rom, uh, Marx dan semua pemerintah, semua pemikir politik telah bincang soal uh, uh, tentang kesetiaan yang perlu ada terhadap seorang yang memegang jawatan pemerintahan. Dalam soal pemerintahan, dulu kala dalam zaman 14 sampai ke lebih kurang 18-19 ya, abad 19, 18, 19 memang doktrin hak mutlak raja itu menjadi satu doktrin yang begitu diluas disebarkan raja-raja telah dimakotakan oleh ketua agama Kristian maupun agama Islam maupun mana-mana uh, -mana agama lah macam di Indonesia di, Thailand adalah agama Buddha di negeri Jepun adalah agama Buddha juga Zen ya nama dia Agama Buddha Shinto dari negeri uh, Jepun dan sebagainya mereka dimaklumkan memberi diberi kesahan oleh badan agama. Ini mensyaratkan bahawa pemimpin atau pemerintah adalah mendapat restu sokongan dari segi agama ini, ini bererti menjadi tanggungjawab kepada semua penduduk negara atau satu wilayah di mana raja itu memerintah memberi kesetiaan seolah macam mereka setia atau mereka memuja agama berkenaan. Jadi kuasa raja disama sebagai berunsur agama. Ya. Dan memang menjadi tabiat moral kita, moral rakyat itu untuk memberi kesetiaan kepada raja sebab tanpa memberi kalau tidak memberi raja itu berarti anda tidak menghormati agama dalam masyarakat yang kuno ya macam ya uh, di zaman apa zaman medieval di Eropah uh, abad 12 10 dan 10 ke uh, 16 ya lebih kurang masa itu kita dapati ini memang menjadi satu idea raja mutlak itu doktrin hak raja mutlak itu memang sudah menjadi kebiasaan di negeri Eropah. Tapi semua ini berubah dengan wujudnya perang-perang salib, ya. Kita dapati banyak tuan tanah menjadi panglima tentera dan mereka pergi ke kawasan timur tengah, berperang di sana dan mereka telah menyaksikan dengan mata dia sendiri bahawa pemerintah seperti a uh, khalifah Salahuddin misalnya ya dia bukan raja semata-mata dia ketua dia khalifah bermerti dia dilantik menjadi khalifah dan ini memeranjatkan dan menukar fikiran uh, banyak panglima-panglima tentera yang juga merupakan tuan tanah ya uh, dan bila mereka tamat perang Salib mereka balik mereka sudah pun fikir tentang sistem raja mutlak macam tak kena masalah lagi ya tak macam perlu diubahkan dan memang kita lihat seterusnya dalam abad 16 17 kita ada beberapa tokoh pemikir politik yang mula menulis karya-karya yang menanya yang bertanya soalan ini adakah raja berkuasa mutlak. Adakah dia keturunan dari dewa atau tuhan? Ini mula dipersoalkan. Hasilnya kita dapati ada buku-buku karya-karya seperti uh, social contract, seperti Leviathan yang keluar uh, yang mengatakan sebenarnya hak raja itu datang daripada rakyat. Kuasa raja itu datang daripada keizinan. Seolah-olah macam Uh, rakyat mempunyai kedaulatan dan ke kedaulatan ini dipindah kepada raja dan raja berfungsi sebagai pemegang amanah bukan divine right bukan dia turun uh, raja itu sebagai dewa eh? uh, ini memang uh, satu teori divine right yang kita akan lihat kemudian dalam uh, kita apabila kita lihat uh, asal usul negara kemudian satu lagi doktrin yang biasa dan banyak di, di di yang yang popular di Eropah adalah uh, doktrin raison d'état. Nah raison d'état atau dalam erti kata yang lain negara itu adalah mutlak secara ringkaslah ya secara ringkas maksudnya negara adalah mutlak. Dan perkara keutamaan negara ini memang kita lihat di mana mana-mana kebudayaan pun ada pemimpin yang kata saya berkhidmat untuk negara ya saya berkhidmat untuk negara dan ini idea macam ini kalau dia betul-betul berkhidmat untuk negara untuk memajukan negara membangunkan negara dengan baiknya boleh diterima ya di Indonesia misalnya kita ada uh, idea ratu adil ya setiap kali negara Indonesia mereka percaya mengalami satu krisis akan wujud seorang pemerintah yang akan membaik pulihkan keadaan dan memajukan negara uh, Indonesia dengan baiknya Khususnya orang Jawa lah yang percaya ini ya. Dan kita lihat di negeri Thai misalnya Tiap-tiap kali krisis politik berlaku Mereka harapkan, rakyat biasa harapkan raja akan selesaikannya Dan banyak kali raja telah campur tangan Dan selesaikan masalah-masalah Seperti krisis ekonomi, krisis kepimpinan politik dan sebagainya Tapi malangnya pada... 5 6 tahun kebelakangan ini raja bumi Bol, uzur ya dia sakit dan dia tak berapa aktif dalam uh, urusan politik uh, dan anak dia uh, Putera raja pun tak sekaliber se hebat seperti bapaknya uh, jadi dia pun tak uh, apa tak mempunyai kesahan seperti bapaknya uh, dia ada legitimasi dia ada kesahan tapi tidak menandingi bapaknya jadi Doktrin Raising Dictate ni, dia anggap bahawa segala-galanya dibuat demi kepentingan pemerintah. Maaf saya. Segala-galanya dibuat kerana kepentingan negara. Dan oleh kerana negara adalah kuasa yang tertinggi sekali, maka ia perlu dipatuhi. Walaupun dia jatuh hukuman yang seberat-beratnya kepada golongan tertentu ya di Amerika Syarikat kita lihat walaupun Amerika Syarikat begitu liberal sekali dalam tahun 50-an mereka bagi tu uh, giat ya, sebab ada dua tiga pemimpin yang yang nak cari kuasa ya mereka majukan aa, mereka cuba cari siapa ini eh, komunis ya di dalam uh, semua semua bagai bidang ya dan mereka hukumkan orang Uh, ada kali yang dipenjara kan ada orang yang dibuang negeri dan sebagainya yang terkenal adalah uh, Charlie Chaplin yeah, Charlie Chaplin orang pun dia orang Britain tapi tinggal di Hollywood dan banyak filem-filem uh, dia buat di uh, di Hollywood tapi dia disaki sebagai penyokong komunisme dan akhirnya dia tidak uh, dia dia uh, dia tidak balik ke negeri Amerika Syarikat dia tinggal di uh, Switzerland uh, sampai dia matilah lebih kurang macam tu. Jadi alasan yang selalu bagi dibagi oleh pemimpin-pemimpin maupun segala tindakan terhadap orang yang membantah pemerintahan adalah bahawa apa sahaja yang dilakukan lakukan apa sahaja yang dilakukan ada apa sahaja yang dilakukan adalah demi kepentingan negara. Kemudian kita ada kumpulan idealis pula. Pemikir-pemikir idealis kita telah ada banyak ya banyak pendapat tentang uh, kuasa Uh, kuasa negara dan sebagainya tapi kita hanya lihat beberapa sahaja dan yang ketiga saya nak jelaskan uh, sekarang adalah pemikir idealis. Nah, pemikir idealis uh, termasuk Hegel, Bosenkert, uh, pemikir-pemikir konservatif seperti Burke, Oakeshott, pemikir kontrak sosial seperti Hobbes Rousseau, mereka juga membincang tentang soal kuasa terutamanya kedaulatan, isu kedaulatan ya, yeah? isu kedaulatan kewibawaan ataupun authority dan legitimasi dan mereka menganggap kesetiaan, kewajipan orang persaurangan kepada politik ke, maaf saya, kewajipan individu maupun keluarga terhadap negara perlulah diterima sebagai satu kewajipan yang two way saya menunjukkan kewajipan saya setia kepada negara saya anggota negara saya beri sokongan saya ke kerajaan dan pemerintahan secara wang, secara sokongan moral dan sebagainya dan saya juga akan terima kemudahan-kemudahan dan pelbagai Perkhidmatan daripada pemerintah pemerintahan yang mewakili negara. Jadi idea yang di majukan oleh kumpulan tiga-tiga kumpulan ini adalah macam So macam lebih kurang macam uh, uh, hubung eh? dua hal pada amnya pemikir idealis yang saya kata tadi dan pemikir konservatif, ya uh, idealis ini dia anggap dari segi idealnya negara mesti di mesti dihormati dia lah mempunyai kuasa yang tertinggi jadi mesti dihormati pemikir konservatif pun mempunyai pendirian sama. Jadi mereka anggap negara itu uh, satu institusi satu dan wakilnya pemerintah adalah satu institusi yang mesti mempunyai kuasa mutlak, kuasa penuh yang tidak boleh dipersoalkan. Kalau bersoalkannya, berarti kita seolah macam mempersoalkan diri sendiri. Ya, sebab kita menjadi anggota kita menganggotai negara kerana kita nak negara itu di, dikekalkan dan berterusan dan menjaminkan kes, pelbagai uh, sifat keharmonian dan sebagainya. Manakala pemikir uh, mana pemik, manakala pemikir kontrak sosial mereka lebih memandang pemerintah dan negara sebagai badan di mana kita melabur atau meletak kita punya saham. Seolah-olah macam rakyat mempunyai saham katakan 100 unit dan anggap saja negara itu ada 100 orang atau 100 juta atau 200 juta tak kira lah angka dia tapi nak memudahkan katakan ada 100 orang uh, yang menganggotai negara seolah-olah macam 100 orang ini melabur dia punya saham kedalatan mereka kepada negara dan negara sebagai pemegang amanah, negara wujud kerana saham ini dan mereka negara pula mesti bertanggungjawab untuk menjaminkan orang yang letak saham, rakyat itu akan diambil kira dia punya kebajikan. Sekiranya pemerintah dan negara tidak jaga saham yang diletakkan atau terlalu um, menindas ataupun uh, memaksa uh, menggunakan kuasa paksaan dan sebagainya uh, itu seolah-olah macam melanggar peraturan penubuhan syarikat atau penubuhan negara itu tadi jadi rakyat berhak menarik balik dia punya saham dalam erti kata yang lain memberontak dan menukar pemerintah seolah-olah pemerintah kehilangan Kedalatan mereka, kehilangan dia punya kesahan untuk meneruskan sebagai pemerintah. Satu lagi gulungan yang telah bincang tentang soal kuasa, uh, authority dan legitimasi adalah pemikir Marxis dan pemikir Anarkis. Kedua-dua mereka mempunyai beberapa persamaan. Mereka anggap negara itu sebagai satu-satu yang menindas misalnya marx berpendapat negara dikuasai oleh golongan kapitalis dan mereka seolah-olah ambil kira kepentingan golongan kapitalis saja peniaga dan sebagainya dan mereka tidak ambil kira kebajikan rakyat biasa oleh kerana itu rakyat biasa seolah-olah macam tidak mempunyai sebarang sebarang suara dalam menentukan kebajikan hak kesejahteraan dan sebagainya oleh kerana itu Marx mengesyorkan supaya corak pemerintahan ditukar menjadi pemerintahan yang dikuasai oleh rakyat biasa ya classless society dia hendak masyarakat yang tak ada kelas ya dia juga hendak dictatorship of the proletariat pemerintahan oleh golongan pekerja ini sur max ya golongan anarkis pula mereka berpendapat bahawa negara memang akan menindas dan perlulah kita tarik diri daripada Disekat oleh kerajaan ya tapi kedua-dua golongan ini mereka punya pendirian adalah bahawa negara tidak mengambil kira golongan yang miskin dan golongan yang Tiada kelas itu perlu diberi uh, kuasa. Uh, satu lagi pemikir yang telah sebutkan, telah bincang tentang soal kuasa, otoriti, legitimasi, ya. Dalam amalan hidupnya ialah Mahatma Gandhi. Anda semua tahu dia adalah pejuang kemerdekaan negeri India. Dia merupakan seorang peguam, ya, uh, dan dan dia banyak menggunakan idea passive resistance, ya, ataupun uh, apa yang katakan uh, menjayakan sesuatu tanpa kekerasan. Ya, itu sebab pelajar-pelajar uh, yang berkesempatan lihatlah filem Gandhi, ya, cukup bagus yang dibuat oleh Richard Attenborough. Ya. Walaupun dibelas dan ha, dipukul oleh pihak penjajah pun, pihak British pun, mereka terus jalan, terus uh, menunjukkan ya, uh, dia punya uh, kekuatan pribadi menentang Uh, pihak penjajahan itu uh, dan dia menyuruh dalam uh, dia punya ucapan dan uh, karyanya telah menyuruh rakyat untuk memberontak terhadap penjajahan British kerana mereka tidak sah tidak mempunyai uh, legitimasi untuk memperhambakan orang India ya yeah? dan hujah macam ini telah uh, menyatu padukan rakyat India dan mereka telah uh, berjuang lebih kurang 30 tahun lebih ya kemudian mendapat kemerdekaan boleh dikatakan secara aman ya pada amnya secara aman sebab dengan mudahnya mereka boleh uh, buang orang british tapi dia gunakan spirit uh, passive resistance ya secara aman mereka memperjuangkan kemerdekaan tadi kita telah lihat beberapa corak kuasa sekarang kita akan lihat uh, isu kewajipan politik ya Kewajipan politik, ataupun dalam bahasa Inggeris, we call it uh, political obligation, dia sangat kait rapat dengan soal kuasa. Uh, ada beberapa kewajipan yang kita akan lihat, obligasi ataupun kewajipan. Uh, pertama adalah, mana-mana masyarakat pun kita ada kewajipan moral. Ya? Iaitu, kita ambil kira kebajikan orang yang miskin, cacat dan sebagainya. Kita selalu lihat di Malaysia, ya, ada pelbagai peruntukan untuk golongan miskin ya, yang yatim piatu, cacat dan sebagainya. Itu memang menjadi kita punya kewajipan, pemerintahan punya ke kewajipan. Ini berpunca daripada agama dan adat kita. Ya. Kita memang agama Islam maupun agama Hindu maupun Buddha ha, maupun Kristian, dia ada unsur prihatinan kepada golongan yang Uh, miskin itu golongan yang tak berkeupayaan ya. memang ada dan memang ini menjadi satu amalan di mana-mana masyarakat itu ya. so ini boleh dikatakan sebagai satu-satu etika lah kalau hidup dalam masyarakat mesti kita ambil kira kebajikan orang yang uh, uh, lebih lebih rendah dari segi darjah hidupnya dan sebagainya satu lagi adalah kewajipan paksaan kebanyakan undang-undang diperkenalkan dan dituruti kerana kita takut akan ambil tindakan yang berkuasa. Katakan hari ini saya nak pergi melawat saudara saya di Singapura misalnya. Dan saya nak bawa dia sedikit uh, apa? Uh, madu dari madu tualang ya daripada sini saya dah beli dan saya nak bawa dalam hand luggage saya bila sampai ke airport dibuat scanning dia kata apa ini saya kata ini madu oh tak boleh bawa bawa ya kerana kita itu memang peraturan antarabangsa tapi bukan tapi kadang-kadang dia benarkan ya tapi kebiasaannya dia akan kira itu sebagai satu-satu yang tidak dibenarkan jadi bila, uh, lain kali bila saya nak uh, bawa barang-barang yang berupa cair ya barang-barang liquid ya uh, saya akan kata oh cannot bring ya tak boleh tak patut saya bawa kerana itu adalah dilarang ya jadi kita turut kepada satu-satu ya, secara tak sedar kita dipaksa tak bawa liquid ke dalam kapal terbang ya uh, kita takut juga kadang-kadang ya hmm, saya banyak kali ada pergi ke luar negeri. Kadang-kadang kita lihat saya punya barang 25, 20 kilo. Saya ada masih katakan saya ada masih lagi 10 kilo. Orang yang sanak saudara saya kata dia nak masuk supaya lengkapkan saya punya kilo itu tak apa. Tapi kadang-kadang ada orang yang kita tak kenal dia akan kata kena put boleh tak saya masukkan barang? You ada lebih kilo dan sebagainya. Tapi itu bahaya, bukan? ya katakan dia dia bawa dadah ya bila sampai ke Malaysia customs akan siasat dan dapat ada barang dadah dan kita tak boleh kata itu bukan saya punya bukan itu sebab kita tak akan tak patut terima bungkusan dan barang-barang dari orang yang kita tak kenal yang kenal pun kadang-kadang kita perlu berawas-awas ya, berawas-awas. Sebab saya sekali dah pergi luar negeri, kawan saya kata, oh you're going to London, tak apa? Saya pergi conference ya, dia kata, okay bila you balik, ah, uh, bawa parcel ini ya. Pada peringkat itu saya tak sedar, tak kata apa pun, saya kata okay boleh. Ya? Tapi saya bila dalam penerbangan saya rasa, oi apa ini kalau dia hantar barang yang uh, yang tidak dibenarkan apa saya nak jawab saya tak boleh kata ini bukan saya punya bukan Ha, tapi nasib baiknya, bila saya sampai ke Pulau Pinang, saya serahkan dan saya kata kepada kawan saya, dia seorang peguam eh, yang terkenal, dia kata, oh, don't worry, jangan bimbang. Itu adalah spare part kereta. Dia ada banyak koleksi kereta lama, bukan? Ha, ini spare part ni, dia untuk kereta dia. Saya kata kepada dia, nasib baik spare part. Kalau benda lain, saya mampu lah, saya kata. ya. Dalam keadaan ini, ya kita lihat, Terutamanya di Amerika Syarikat, ya bila kita pergi sahaja, dia akan siasat kita kiri kanan dia akan tanya, ya kerana dia tidak mahu orang yang menggugat dia punya kedalatan, menggugat keselamatan rakyat dia itu sebab dia uh, menggunakan uh, peraturan sekuat kuat yang boleh, ya. Jadi pendek kata kita turut kepada sesuatu tindakan pemerintah kerana kita takut kita akan dihukum atau kita akan kehilangan satu-satu kemudahan, perkhidmatan dan sebagainya. Ini kita juga lihat masa pilihan raya. Di beberapa negara termasuk, kita lihat boleh lihat di beberapa negara di dunia, rakyat sebelum pilihan raya ada orang-orang kira macam something lah ya orang orang kuat lah ya yang datang kata Tolong undi parti. Saya punya bos punya parti. Undi. Ya. Ha. Dan kita tengok dia saja kita tahu mesti undi. Kalau tidak esok dia akan baling batu ataupun datang kacau kacau kita. Ya. Ha. Kita punya kereta akan dicabut anginnya dan sebagainya macam-macam masalah kita akan hadapi. Jadi kita pun fikir apa gunanya. Ha? Kita hero-hero sangat ya. Tak mau apa Uh, undi sesuka hati, tapi lebih baik undi mengikut dia. Ini memang berlaku di beratus tempat uh, di banyak negara, uh, di mana ada tindakan prasugut. Tapi pada amnya kita takut kepada kewajipan paksaan kerana kita rasa kita akan hilang kemudahan-kemudahan yang kita nikmati. Misalnya kita tak undi, jalan raya kita tidak dibaiki, kawasan kita jalan raya tidak dibaiki kita tak undi kepada sesuatu parti, eh kita kawasan kita tidak dibangunkan dan sebagainya. Ini memang jadi satu isu dalam kuasa politik. Kewajipan undang-undang atau legal ini lebih jelas. Ya. Sebab sebarang undang-undang yang dikuatkuasakan adalah dengan izin rakyat secara tidak langsung ya. Kita memilih wakil rakyat kita bagi kawasan pilihan raya, dia pula bersidang dalam Dewan Perundangan dan apabila ada undang-undang dia undang-undang dibahas, dilihat sama ada itu sah atau tidak boleh diamalkan dan sebagainya dan ia dilaksanakan. Kita juga turut kepada segala peraturan-peraturan undang-undang. Saya tak boleh kata oh saya tak mau ambil kad pengenalan. Ya. Ha bila saya anak saya sudah cukup umur saya tak akan minta dia ambil kad pengenalan dan sebagainya. Macam-macam kesusahan dia akan alami ya. Dan kita juga tidak akan melanggar peraturan-peraturan kerana kita tahu kita akan dihukum lambat laun kita akan dihukum, ya. Dan kita juga tahu satu-satu tindakan yang sah atau tidak sah. Mas, misalnya kita tak akan letak kereta kita di tempat yang dilarang meletak kereta. Kadang-kadang kita kira macam curi-curi letak sana lah. Tapi bila kita balik, ah, sama ada kereta punya uh, roda diikat, ya, ataupun diletak compound, yang terus lagi kereta ditarik saja. Kita pun tak tahu mana kita kita punya kereta pergi, ya. Jadi ini adalah hal-hal yang membuat kita supaya mematuhi undang-undang. Satu lagi adalah kewajipan politik. Kewajipan politik wujud apabila kita menjalini hubung hubungan dengan individu yang lain. Negara adalah macam kita ada satu jaringan hubungan di antara satu sama lain. Saya dengan rakan saya, saya dengan orang yang pelbagai bangsa, ya, pelbagai agama, saya dengan uh, orang yang upah saya dan sebagainya, ya. Jadi ini semua adalah hubungan individu dengan negara. Dan sebagai ganjaran, negara akan sediakan kepada saya Beberapa hak asasi kita, saya. Dan ini juga bererti saya pun ada tanggungjawab saya mesti patuhi arahan-arahan, tuntutan-tuntutan yang dibuat oleh negara kepada saya. Dan saya secara biasanya tak soal pun saya akan mematuhi undang-undang dan dengan itu kita akan menjaminkan kesejahteraan, ya satu-satu negara memang pun kuasa dan terutamanya authority itu memang asas untuk mengukuhkan serta membolehkan kerajaan pemerintahan menjayakan dia punya urusan pemerintahan itu dengan jayanya. Kewajipan politik juga ber, juga bererti kewajipan politik juga bererti kita berkewajipan kepada negara dan perlembagaan. Kita turut kepada apa yang dihendaki oleh negara. Misalnya pilihan raya Kita tahu kita mesti undi dalam pilihan raya Orang paksa ke tak paksa ke Orang something datang ke rumah saya Minta kita undi kepada parti itu ke Parti itu ke Apa saja cuaca turun ke tak turun ke Panas ke hujan ke Kita mesti laksanakan kita punya kewajipan ya? Sebab 4 tahun seterusnya Nasib kita ditentukan oleh siapa yang Memerintah ya? Dan perlembagaan dan Amalannya boleh dilakukan secara longgar atau secara ketat. Malah ada negara-negara di mana macam saya kata tadi, dia benarkan kita buat apa sahaja yang tidak dilarangkan. Ada negara-negara di mana perlembagaannya begitu ketat. misalnya nak pindah proses pemindahan perlembagaan Amerika Syarikat begitu susah sekali, begitu ketat sekali. Nak ubah satu ayat pun susah, nak ubah ubah satu perangan pun begitu susah. Berbanding dengan negara yang lebih fleksibel macam negara kita, bila kita dapati satu-satu syarat itu tak berapa bagus atau ketinggalan zaman, pemindaan dibuat sahaja. Ya, jadi pemindaan yang dibuat itulah yang dianggap sebagai terkini dan itulah yang diamalkan. Jadi boleh dikatakan amalan perlembagaan juga walaupun dia sepatutnya undang-undang asas yang tidak boleh diubah tapi Terpulanglah kepada uh, rakyat serta pemimpin ya, ter Dan juga adat uh, politik ya, Ataupun kebudayaan politik uh, Untuk memudahkan amalannya Sama ada secara longgar atau secara ketat Sama ada undang-undang itu atau perlembagaan itu Nak diamalkan secara ketat atau longgar Ini terpulang kepada rakyat dan pemerintah Misalnya kita lihat kes-kes yang diharap ke mahkamah. Ya. Minimum hukuman minimum satu tahun penjara, maksimum adalah maksimum adalah 14 tahun penjara. Biasanya hakim akan kata bagilah ah eh, yang minimum itu ataupun 2 tahun macam itulah. Ini terpulang kepada hakim yang melihat kes itu dan kalau Nampak ini kali pertama orang yang buat kesalahan Dan dia pun menyesal dan sebagainya Okey, satu tahun Kalau orang itu ulang kali buat kesilapan itu Dan uh, Memang menjadi macam dia punya uh, tabiat ya? Jadi hakim akan kata bagi dia maksimum sentence sentence Hukuman yang maksimum Begitu juga dengan syarat perlembagaan Kadang-kadang syarat perlembagaan itu Terlalu ketat, tapi kalau nak amalkan misi ada bantahan. Jadi pemerintah akan memilih cara yang lebih fleksibel untuk apa, mengaturkan ataupun mengutur, me, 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 melaksanakan dasar-dasar tertentu. Biasanya bantahan terhadap pemerintahan uh, adalah bukan semata-mata terhadap syarat perlembagaan, tapi lebih tertumpu kepada tingkah laku pemerintah misalnya di negeri India banyak kegiatan rasuah berlaku dan patut perdana menteri yang bertanggungjawab tapi dia selalu kata saya tak tahu saya punya ahli kabinet yang buat ya kalau keadaan yang sama berlaku di negara lain perdana di di Britain misalnya perdana menteri dan seluruh kabinet akan berletak meletak jawatan ya tapi di India Perdana Menteri sekarang Man Mohon Singh selalu kata, saya tak tahu, saya tak tahu, saya tak tahu, ha itu dibuat oleh ahli kabinet saya bukan saya buat ya. Tapi itu bukanlah satu-satu pendekatan yang baik, tapi pada amnya bantahan bukanlah terhadap pemerintah uh, bantahan bukanlah terhadap negara, bantahan bukanlah terhadap perlembagaan tapi bantahan khususnya adalah kepada tingkah laku pemerintah uh, amnya ya. So nak kata mereka membantah syarat perlembagaan jarang-jarang kita nampak mereka membantah syarat perlembagaan mereka lebih banyak membantah tingkah laku orang yang memegang jawatan Jadi dalam perbincangan kita setakat ini kita telah tengok bahawa rakyat setia kepada pemerintahan sebab dia merupakan hubungan atau jalinan hubungan yang terbina atas kesahan atau authority pihak yang memegang jawatan itu dianggap sebagai sah kerana disyaratkan oleh perlembagaan dan mereka diberi kuasa untuk memerintah dan legitimasi kerana jawatan yang mereka mereka jawatan yang mereka memegang adalah jawatan yang resmi dan kerana otoriti legitimasi dan kuasa mereka juga diamanahkan untuk memegang jawatan itu untuk beberapa masa jawatan bukanlah hak milik pemerintah jawatan itu adalah hak milik rakyat yang serahkan kuasa kepada pemerintah untuk memerintah bagi pihak mereka sebagai tanggungjawab kewajipan rakyat pula mestilah mematuhi peraturan bukan saja kita mematuhi peraturan tapi juga pemerintah mematuhi pemerintahan misalnya kalau pemerintah kehilangan sokongan rakyat dia mesti letak jawatan ini biasa berlaku dalam usul undi tidak percaya ya dan tanggungjawab rakyat juga adalah menyokong pemerintah. Kerana apa? Pemerintahlah rakyatlah yang rakyatlah yang memilih pemerintah. Di Amerika Syarikat dan beberapa negara yang lain, mereka ada sistem pengundian recall. Recall berarti apabila mereka sudah undi satu orang dan Orang yang diundi katakan menyeleweng rasuah dan sebagainya, jadi satu petition boleh dikemukakan untuk menarik balik sokongan yang diberikan. Tapi bukan peti petition individu, tapi petition ini biasanya lebih kurang seribu orang dan diarah nombongnya. Kalau saya pun, tapi saya tahu itu lebih kurang seribu orang, minimum seribu orang. Ya? Dan usul ini akan dikemukakan kepada Dewan Perundangan Negeri berkenaan. Dan bila usul itu diterima, ya maka akan diadakan pungutan suara, ya ataupun undian recall. Seluruh rakyat yang berdaftar akan keluar undi sama ada nak kekalkan pemerintah yang sedia ada ataupun tarik balik sokongan yang diberikan undi yang di, yang diberikan. Ini pernah berlaku di dua tiga uh, negeri di Amerika Syarikat, di mana governor uh, negeri berkenaan uh, dia sama dengan darjatnya sama dengan ketua menteri ya dan dia telah dipecat dan ada juga seorang yang telah dipenjarakan ya, kerana uh, menyeleweng dan salah menggunakan wang uh, rakyat ya dan <coughs> dari segi kuasa rakyat adalah uh, walaupun kita memberi sokongan kepada pemerintah kita juga mematuhi peraturan dan kita memberi sokongan kepada pemerintah terutamanya dalam dasar-dasar yang dilaksanakannya yang diluluskan untuk dilaksanakan ya kalau rakyat tidak sokong pemerintahan pemerintah tak boleh laksanakan dasar-dasar malah di Malaysia sendiri pun banyak dasar-dasar yang hendak diluluskan di di diberhentikan tidak dilulus tidak diamalkan sebelum ia dilaksanakan ya maksudnya parlimen sudah lulus tapi mereka lihat itu tak boleh dilaksanakan kerana ada bantahan, tak ada sokongan dan sebagainya. Kemungkinan tak ada sokongan jadi undangan -undang itu ditarik balik, diubah suai, dibahas semula dan diperkenalkan semula, disesuaikan. So ini memang menjadi satu-satu kebiasaan, ya. Bukan saja pemerintah mempunyai kuasa mutlak tapi rakyat juga mempunyai kuasa mutlak terutamanya apabila mereka membantah satu-satu dasar yang ingin diamalkan. Kuasa yang dipegang oleh pemerintah dianggap sebagai sah bukan saja kerana jawatan macam saya kata tadi jawatan itu bukan hak milik orang yang diberi kuasa dalam sistem demokrasi moden lah ya dia memegang saja jawatan untuk beberapa ketika habis dia punya tempo dia akan jadi orang biasa ya tak ada yang berhormat lagi masa dia memegang jawatan dia yang berhormat ya yang amat berhormat dan sebagainya ya tapi selepas dia sudah tamah tempoknya dia jadi orang biasa Pemerintahan dilakukan berdasarkan syarat-syarat yang sah Untuk kepentingan bersama semua rakyat ya? Ini kita tahu dalam perlembagaan Apa saja yang dikatakan perlembagaan adalah untuk kepentingan bersama Kuasa yang sah lebih jelas kita nampak di negara-negara yang bercorak demokrasi Yang jelas kita nampak adalah masa pilihan raya nampak pemerintah yang kuat pun boleh kehilangan dia punya kuasa kita saksikan di merata tempat di dunia pemerintah yang telah memerintah selama 20 tahun lah 10 tahun dan sebagainya tiba-tiba tak sangka dia tak sangka pun dia akan menang dia tak sangka dia akan kalah tapi orang sudah kata cukuplah bersaralah jaga cucu dan cicitlah ya itulah kuasa rakyat dalam satu-satu demokrasi. Dalam perbincangan kita sekadar ini kita lihat segala kegiatan ialah kerana kuasa politik dan hubungan di antara rakyat dan negara. Macam satu uh, in, dalam bahasa Inggeris kita kata symbiotic relationship ya, symbiosis. Bererti masing-masing uh, kira satu sama lain, ha? ambil kira uh, satu sama lain kebajikan macam kepentingan satu sama lain ya. Dan perintah pemerintah merupakan dan pemerintah merupakan satu institusi yang penting yang diuruskan oleh negara dan dalam perbincangan tadi kita telah lihat juga ada beberapa corak kuasa yang kita katakan pertama adalah kedaulatan kuasa yang tertinggi sekali dan kuasa biasa kita juga telah lihat istilah penguasaan macam mana penguasaan dilakukan dan hegemoni hegemoni ini adalah macam penguasaan terhadap negara yang lain ya ini kita lihat terutamanya dalam tahun 50-an dan 60-an apabila ada persaingan di antara dua kuasa besar Amerika Syarikat sebelah pihak dan Rusia di sebelah pihak yang lain jadi ada juga masing-masing cuba mempengaruhi negara-negara supaya menyokong dia punya pendirian ya ini kita telah lihat ini terutamanya dalam hubungan antarabangsa hegemoni memang menjadi satu corak kuasa dalam kajian politik moden kita selalu memang menjadi kebiasaan untuk lihat kuasa dari sudut pembentukan dasar awam macam mana dasar awam dilaksanakan serta kawalan-kawalan yang diperkenalkan juga tentang persoalan peruntukan sumber-sumber dan perimatan. Uh, dan ini memang satu-satu uh, idea yang dimajukan oleh uh, pengkaji model sistem ya? sistem model dan juga pengkaji structure functionalism ya, kedua-dua mereka banyak melihat isu uh, pembentukan dasar awam, perlaksanaan, kawalan, uh, peruntukan sumber-sumber perkhidmatan dan sebagainya uh, dan mereka juga Uh, memajukan idea bahawa kerajaan pemerintahan seolah-olah berfungsi sebagai institusi per, perahan, ya institusi yang merah uh, rakyat supaya kita bayar cukai, bayar wang, bayar memberi sokongan dan sebagainya, terutamanya dari segi soal amalan dasar-dasar awam serta negara dan juga uh, ya negara dan institusi-institusi ya juga berperanan pengagihan perahan macam saya kata tadi dan juga pelaksanaan uh, kawalan terhadap tingkah laku kita kuasa juga dianggap sebagai satu capacity untuk mempengaruhi tingkah laku orang lain terutamanya dengan menggunakan hukuman dan ganjaran ya kalau kita sokong kita dapat ganjaran tak sokong kita dah kita dihukum misalnya macam saya kata uh, terutamanya dalam proses pilihan raya ya yeah, uh, kadang-kadang sebelum pilihan raya pun orang dah bagi kita hadiah bukan uh, beras lah uh, peti televisyen lah uh, wang sokongan dan sebagainya uh, ataupun cara yang kedua adalah dengan hantar something kepada kampung kita kata mesti undi Pemimpin ni, kalau tahun ni, you siap ya nanti, ya. nanti you kenal kena, ha, dari kita ha, Tapi cara ini memang ha, mula dipersoalkan Malah ramai ha, pemimpin hari ini kata Kalau orang bagi, kita terima Tapi keputusan kita punya ya, Itulah ha, menjadi amalan di kebanyakan negara di dunia ha, Misalnya kita lihat di Tamil Nadu India Selatan sebelum pilihan raya tahun lepas ya kerajaan yang memerintah DMK telah banyak memberi bantuan macam-macam bantuan televisyen percuma lah makan apa beras percuma gas percuma gas dapur percuma macam-macam percuma dengan harapan dia akan menang tapi malang ya dia telah hilang banyak kerusi dan kalah dalam pilihan raya ya jadi ini juga boleh berlaku dan memang kerap berlaku di banyak negara yang moden ya sebab rakyat pun uh, tidak terlalu gantung kepada berita yang di uh, apa berita yang keluar dalam surat khabar atau dalam media radio dan televisyen mereka juga uh, menggunakan media alternatif ya mereka pakai SMS lah lihat internet lah dan sebagainya jadi ini memang uh, menunjukkan kuasa Mengundi ya dalam menentukan siapa pemerintah bakal pemerintah. Bagian pengenalan ini sekianlah. Terima kasih dan kita jumpa lagi.